pada 31 Oktober 2019, Bahagian Siasatan Jenayah Perdagangan, Jabatan Siasatan Jenayah Pasukan Polis Diraja Brunei telah berjaya menahan 6 orang warga tempatan dipercayai terlibat dengan kegiatan jenayah peminjaman wang tanpa lesen. Ke-6 suspek berkenaan, Sarifuddin bin Haji Sido, Julai bin Abu Samah, Yahya bin Osman, Nur Saifan bin Haji Garib, Hajah Fazliyah binti Awang Haji Matasan, Leli Roarni binti Untung. Kesemua 6 suspek ini sedang disiasat di bawah Seksyen 3 Akta Pemberi Pinjam Wang Bab 62 dan juga kesalahan pembersihan wang haram di bawah Seksyen 3 Perintah Mendapatkan Kembali Aset Jenayah 2012.